juicio betul lah kalau halo. Okey, laju. Smooth siap aku. Smooth siap. Bos kan? Aku laju. Oh. Dia ni. Kita ni. Tak apa. Settle lah. Flash, bocor, flash. Dia lalu dulu. Mati. Tak mati. Lalu mana? Lalu. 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 Bapak ini asal ke? Mana budak tu? Tak risa. Dia sini. Dekat rasa itu dah check. Belum belakang. Mana flash? Mana flash? Aku. Alah dekat tu. Dekat tu window window. Degi kat kau bos. Aku kau. Okey. Mana mek? Cepat. Sakit tapi pantang tak ada weapon apa tu. Eh, flag kita. Datang. Nama depan kau. Dia masuk. Tau sik. Dia apa. Nama tak tengok. Oh, tu. Fairy dekat tau sampah. Eh, bawa Mary. Bawa kau. Tak. Kau duduk dalam tu memang, bodoh. Tak clear tadi. Bodoh lah. Mana langsung? Ada, Aku. Bos, kena bawa tengok. Sudah mati. Ini cover. Mek. Datanglah. Boleh aku nak naik eh? Bos, pagi pun boleh jaga. Nama jaga. Mana lah? Bodoh kena ke sini. Nama belakang. Team victorious.